Soalan saya macam mana cara untuk mengubah persepsi buruk kepada baik buruk kepada baik masyarakat kita terhadap anak istimewa mohon penjelasan terima kasih bila saya bawa anak-anak Anas -anak ini ke pasar raya ya. ataupun ke tempat-tempat awam ya ialah kadang-kadang anak istimewa saya ni Uh, suaranya kuat. kan nah, kadang-kadang dia menjerit ah gitu kan. <laughs> menjerit gitu. Jadi uh, seluruh uh, sekeliling itu tu memandang eh suara siapa ni kan? Oh ya, uh, ya, jadi ya. semua pandang kami. Uh, satu, yang kedua kalau uh, di kedai-kedai makan pula bila saya bawa Anas, uh, pengalaman saya ialah uh, Anas bila kami bawa eh uh, kerusi macam ni dia tak boleh duduk. Jadi kerusi baby uh, yang kita tengok tu kan di kedai-kedai tu ataupun stroller macam okay. kan, gitu. Jadi bila kita suap ni suap anak saya makan ini ialah cara makannya bukan macam cara kita orang normal ni dia tak boleh nak apa mengunyah secaralumat kan jadi kadang-kadang bahasa kita sebut bersepoh lah bersepoh. makannya kan bersepah jadi sekali lagi orang memandang oi kenapa ni kan jadi tentu sekali saya kira Uh, ia memberikan satu uh, kesabaran uh, kepada para ibu bapa. Yang paling penting ialah ibu ayah yang dikurniakan anak istimewa, saya mohon jangan kita simpan anak kita di dalam rumah. Ya, kita bawalah anak istimewa kita ini ke mana-mana. Ya ke tempat-tempat awam, ke masjid, ke surau, ke pasaraya supaya anak kita ini dapat socialize, dapat belajar dengan dia memerhatikan keadaan sekeliling dan seumpamanya. Baik, para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, apa yang saya sebut tadi persepsi orang ramai bukanlah dominan macam itu. Yang dominannya ialah ...ramai yang memberikan sokongan. Ya? Apabila mereka memandang anak-anak kelainan upaya ini... ...semuanya menunjukkan eye contact ya? ataupun hubung mata... ...memberikan satu sokongan moral kepada anak-anak istimewa. istimewa... ...dan termasuk kami, para ibu bapa. Mari kita tengok satu kisah yang bagaimana Rasulullah menyentuni orang kelainan upaya pada zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam. Seorang pemuda sahabat Nabi ini yang bernama Julaibib radhiyallahu anhu. Julaibib ini para penuntun, beliau berada di Madinah, tinggal di Madinah. Seorang pemuda yang yang cacat, ya, yang kakinya tempang, yang pendek, yang katik dan juga mukanya itu tidak tampan. Ya, tidak tampan tidak cantik. Jadi apabila beliau seorang yang cacat, anggota uh, tidak tampan, uh, beliau sering menjadi uh, bahan ejekan uh, orang sekeliling. Ya, orang mengejek dia. Sehingga kan beliau rasa malu dan rasa rendah diri. Dalam keadaan itu para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat kepada Julaibib radhiyallahu anhu ini? ...iaitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendekati Julai Bib dan Rasulullah telah memberikan sokongan dan motivasi yang tinggi kepada Julai Bib radhiyallahu anhu. Hakim. Lebih istimewa, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengahwinkan Julai Bib dengan seorang gadis apa nama ayah gadis tersebut ialah seorang bangsawan di Madinah. Mula-mula ya, uh, tu Julaibib tolaklah banyak alasan diberi, akhirnya um, memandangkan ini ialah uh, yang yang diatur oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kekasih Salam. Allah yang mulia, maka Julaibib menerima pelawaan tersebut, lalu berkahwinlah uh, Julaibib dengan uh, seorang gadis um, daripada Madinah tersebut uh, golongan Ansar. Baik selepas itu para penonton apa yang berlaku? Selepas beberapa hari berkahwin, uh, seruan jihad telah pun sampai dan Julaibib para penonton tanpa alasan lagi beliau memang terus menerima seruan jerit jihad tersebut ya menyertai rombongan tentera Islam untuk berjihad ya tanpa ada alasan ha, kok kata alasan ya Rasulullah bagilah MC seminggu ah, dulu kan baru kahwin ni betul tidak nah Julaibib terus terima um, seruan jihad tersebut Ringkas cerita para penonton dan rahmati Allah dalam peperangan tersebut. Ada umat Islam yang syahid, yang terkorban. Waktu itu sahabat mendengar Rasulullah SAW bersabda, Daku telah kehilangan julaibib. Rasulullah telah bersabda begitu, Daku telah kehilangan julaibib. Jadi Rasulullah pergi mencari sendiri di manakah julaibib terkorban maka terjumpalah ya Julai uh, apa nama bib memang pun terkorban. Apa yang berlaku Rasulullah berdiri di sisi jenazah Julaibib. bib dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bib dia daripada golongan aku dan aku juga daripada golongan dia dan baginda Rasulullah sendiri yang mengangkat jenazah Julaibib. bib yang mulia itu menurunkan uh, Julaibib bib ke liang lehat. Maknanya ini hebatnya Julaibib. bib Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iktiraf beliau seorang yang menyumbang kepada agama dan Rasulullah menyantuni golongan OKU.